Okey, assalamualaikum. Salam sejahtera. Pagi ini kita akan membuat demo bagaimana untuk mengonkan Busy 2.0. Okey, unit ada di Port Dickson, manakala Puan Razaini akan mengawalnya daripada Negeri Melaka. So, dipersilakan Puan Razaini untuk onkan aircon terlebih dahulu. Okey, saya akan onkan aircon daripada Melaka ya. Di-onkan di sini. Okey, kita dapat lihat aircon telah berjaya di-onkan daripada Melaka. So, suhu aircon sekarang ni kita dapat lihat di paparan indoor adalah 17. Okey, kita biarkan seketika. Okey, Puan Razaini, sila tukar kepada suhu 22. Celsius. Okey, kita dapat lihat bahawa aircon telah berubah daripada 17 darjah Celsius kepada 22 darjah Celsius. Okey, minta Puan Razaini kembali semula kepada 17 darjah Celsius. Okey, sekejap saya tekan button untuk 17 darjah Celsius. Tekan. Okey, indoor dan unit telah menunjukkan bacaan 17 darjah Celsius. Okey, Puan Razaini, sekarang dekat paparan sini pun temperature dia dekat F menunjukkan 17 darjah Celsius jugalah, sama macam dekat Port Dickson. Ya, sama-sama. So di PD 17, di Melaka juga 17. Okey, Puan Razaini, pergi ke function lampu. Okey, to left function. Function lampu. Okey, Puan Razaini, sila on. Sila onkan lampu sekarang. Okey. Okey, lampu menunjukkan menyala, maksudnya daripada Melaka Puan Razaini dapat mengawal aircon dan juga lampu daripada jauh. Okey, Puan Razaini, sila offkan lampu semula. Kita akan offkan lampu sekarang. Okey, lampu telah dipadamkan dari Melaka. Okey, Puan Razaini, sila kita buat sekali lagi demo. Kita tukar suhu 30 darjah Celsius. Okey, saya pergi pada AC mode sekarang, Cik Zeha. Ya, saya. Okey, nak tukar temperature kepada? 30 darjah Celsius. Okey, saya akan tekan button itu. 30 darjah Celsius daripada Melaka ya. Okey, kita dapat lihat paparan di indoor unit tu adalah 30 darjah Celsius. Okey, kembali semula kepada 17 darjah Celsius, Puan Razaini. Okey, saya akan setkan pada 17 darjah Celsius daripada Melaka. So, alhamdulillah, paparan menunjukkan 17 darjah Celsius. Okey, Zeha, habis senanglah kalau nak buat mesyuarat. Tak payah susah-susah on aircon dekat PD. Kat rumah dah siap setting. Kat sana terus sampai dan sejuk je. Kan, Zeha? Ya, betul. So, memudahkan kita mengawal aircon dari mana-mana sahaja. Okey, last demo Puan Razaini. Sila offkan aircon. Okey, di sini juga unit aircon telah di-offkan. So, secara keseluruhannya, kita dapat mengawal Busy 2.0 dari jauh. So, demo hari ini menunjukkan kita boleh mengawal Busy 2.0 dari mana-mana sahaja. Walaupun unit berada di Port Dickson, kawalan daripada Melaka oleh Puan Razaini menunjukkan Busy 2.0 boleh dikawal dari mana-mana sahaja. Sekian, terima kasih. Okey, Puan Razaini, terima kasih banyak. Okey, bye. Okey, bye.